Sambungan pelajaran kita dalam kitab Riyadus Salihin. Riyadus Salihin. Tanda nombor bab dia bab yang ke 347. 347 Bab tahrimil julusi ala qabrin. Bab tahrimil julusi ala qabrin artinya bab haram duduk di atas kubur ha, tajuk dia jelas Imam Nawawi letak tajuk haram duduk di atas kubur jadi kalau kita pergi kubur jangan duduk di atas kubur ha, kena pastilah ini bukan kubur orang jadi kita duduk di tepi tidaklah jadi masalah atas kubur itu tak boleh ha. orang yang telah mati memerlukan penghormatan orang hidup untuk melakukan sesuatu kebaikan bagi menambahkan pahalanya. Maknanya kita nak tambah pahala orang mati ni, kita berdoa untuk dia, kita sedekah, kita istighfar, semua tu sampai pahala. Oleh itu Islam menetapkan garis panduan yang boleh dilakukan dan yang tak boleh dilakukan. Jadi ada benda kita jangan jangan ikut perasaan kita saja. Kita kena ikut apa yang digariskan oleh syariat. Perbuatan duduk di atas kubur adalah salah satu larangan yang mengandungi tujuan yang tersebut. Jadi kenapa tak boleh duduk atas kubur? kerana menghina orang dalam kubur. Itu maksud dia, maksud dia. Hadis yang pertama dalam bab ini nomor 1766. 1766 An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatukhriqa thiyabahu fatakhlusa ila jildihi khairul lahu min an yajlisa ala qabrin rawahu muslim Maksud dia daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata apa? Nasya Nabi sudah duduknya sesungguhnya salah seorang kamu duduk di atas bara api. Duduk di atas bara api yang membakarkan pakaiannya. Kemudian menembus pakaian itu hingga ke kulitnya lebih baik baginya dari ia duduk di atas kubur ha, berat larangan ni Nabi kata kalau kita duduk atas api terbakar baju kita sampai ke kulit kita hangus lebih baik daripada awak pergi duduk di atas kubur ha, maka larang ini keras larangan daripada Nabi SAW pengajaran dalam kitab ni kata apa umat Islam dilarang duduk di atas kubur bagi mengelakkan daripada berlakunya perbuatan-perbuatan yang tidak diingini seperti mengotorkan kubur dan sebagainya. Yang kedua, kubur adalah tempat yang dihormati oleh Islam, oleh itu siapa yang mencemarkannya akan mendapat seksaan Allah Azza wa Jalla. Jadi, sama ada cemar tu dia sendiri pergi ataupun dia hantar lembu-lembu dia, kambing dia duduk-duduk atas kubur, ini juga masalah. Dalam bab ini Imam An Nawawi rahimahullah taala bawa satu je hadis. Kemudian dia senyap dah. Dia tak kata apa dah. Hadisnya dia bawa satu saja. Kemudian Imam An Nawawi rahimahullah taala tidak menjelaskan kepada kita apakah uh, yang seterusnya. Maka penjelasannya kita baca. Apakah penjelasan para ulama dalam masalah ini? Imam An Nawawi rahimahullah taala secara jelas menyebut dalam kitabnya Riyadus Salihin sebagaimana yang telah kita baca bab tadi babu tuan tak bagi itu babu tahrimil julusi ala qabrin haram duduk di atas kubur ini kerana dalam kubur terdapat mayat seorang muslim dan duduk di atasnya bererti menghinanya penghinaan itu adalah haram menguatkan lagi hujah larangan ini ialah hadis riwayat Imam Ahmad bahawa Amru bin Hazim menyatakan Amru bin Hazim menyatakan bahawa Nabi SAW melihat aku itikak itikak ni macam duduk bersela gitulah di atas kubur Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jangan kamu sakiti tuan kubur ini." Kamu jangan awak sakiti. Orang dalam kubur tahu kita duduk atas kubur dia. Kata Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar dalam kitabnya Fathul Bari bahawa sanaknya sahih. Jadi sanak dia tu jelas menunjukkan bahawa larangan duduk di atas kubur atau kuburan. jadi dalam perbincangan ini majoriti ulama majoriti ulama Islam tulis itu maknanya kebanyakan para ulama telah meletakkan hukum larangan yang tersebut larangan yang tersebut seperti mazhab Abu Hanifah Syafi'i uh, Hambali dan juga termasuk dalam mazhab Daud Zahiri larang kata Imam An-Nawi dalam majmuk karahatul Jula al qabri wal itika'ali wal istina'ili jadi kita telah menyebut dalam kitab al majmuk bahawa dalam mazhab syafi'i larang wabihi qala jumhur ulama maknanya majoriti ulama mengatakan haram kerana jelas hadis yang melarang tadi sangat sangat kuat jadi larangan itu kuat cuma untuk perbincangan Imam Malik rahimahullah ta'ala berbeza dengan tiga mazhab tadi Imam Malik mentakwilkan hadis larangan duduk atas kubur dia kata bukan sekat duduk saja duduk nak kawdah hajat ha, duduk kawdah hajat jadi kalau kawdah hajat itu bukan sekat haram maknanya teruk sangatlah perbuatan itu penghinaan itu tetapi ini kerana kawdah hajat atas kubur merupakan penghinaan terhadap mayat dan ia dilarang jadi adalah beberapa hadis yang di apa ni yang menjadi sandaran kepada Imam Malik rahimahullah taala maka panjang perbincangan di sini dan apa yang kita nak sebut iaitu majoriti ulama uh, dalam mazhab Syafi'i dan mazhab lain mengatakan perbuatan tersebut adalah perbuatan yang dilarang maka bila sebut macam ni para jemaah sekalian kita kena ingatlah dalam bilik kubur kan kubur tu ada tanda masing-masing dah -masing ada tanda dia ada batu nisan kalau tempat kita ni ada orang panggil belindan ada kalau kawasan luar dia panggil kapuk ha, kapuk mana kapuk tu belindan bangunan batu yang orang buat atas kubur tu macam kotak tu jadi semua sudah ada sudah ada tempat-tempatnya yang tersendiri jadi tak perlu lagi kita pergi duduk atas kubur kerana tempatnya tempatnya luas dan uh, pernah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang diceritakan oleh Ali radhiyallahu anhu. Kata di sana Ali, kunna fi janazatin fi Baqi'il Gharqad." Kami mengikuti jenazah pergi ke kubur Baqi'. Fa'atana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi datang jadi bila waktu Nabi mari mengikut riwayat kata kubur belum siap lahak dia tak siap lagi faqa ada Nabi kita duduk maknanya dalam kawasan kubur tu bukan duduk atas kubur lah duduk di kawasan kubur faqa ada na maka kami pun duduk lah sekeliling Nabi tu sambil-sambil duduk tunggu kubur siap uh, Nabi kita SAW ada ranting kayu di tangan dia dia duduk koreh kayu ni kemudian nabi kita bersabda ma minkum min ahadin tidak ada seorang dari kalangan kamu ma, ma min nafsin manfusatin tidak ada suatu diri yang bernyawa illa kutiba makanuha minal jannati wan nar kecuali telah ditulis baginya di mana tempat duduknya dalam syurga atau neraka wal iaz billah wa illa qad kutiba dan juga telah ditulis syakiyatun aw saidah Allahu Akbar orang ni baik ke orang ni celaka orang ni celaka atau orang ni baik faqala rajulun tiba-tiba seorang sahabat kata ya Rasulullah afalana takilu ala kitabina wa nadaul amal boleh ya kita tak payah beramal lah kalau macam ni pakai tunggu apa yang telah ditulis oleh Allah Azza wa Jalla qal kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la faman kana minna min ahli saadati fayasiru ila amali ahli saadah kalau orang itu Allah Ta'ala tulis nak jadi orang bertuah maka dia akan buat amalan cara orang bertuah ini cara tuan-tuan jangan kita kata suruh ketuhai lagi ni tak tahu nak pergi mana kita ni lah kita tahu dah kan ni lorong orang baik ni lorong orang tak baik jadi macam mana kita nak serah, begitu saja wa amma man kana minna min ada pun orang yang ditulis daripada orang yang tak baik maka dia akan mengikut perbuatan orang yang tak baik Nah, jadi tuan-tuan sendiri pilih nak pilih orang baik ke nak jadi orang tak baik nak jadi orang baik pilih jalan orang baik nak jadi orang tak baik maka kita pilih sendiri jalan pergi buat maksiat buat benda mungkar buat benda tak baik maka Allah nak kanan kamu nabi kita sallallahu alaihi wasallam baca fa amman aatawat taqawa wa saddaq bil husna fasanyasiru jadi orang yang Allah Taala beri kepada dia kemudian dia takut kepada Allah Taala maka Allah Taala permudahkan jalan dia ha, nah, jadi hadis ini muttafaqun alaih maka kata di para ulama nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia beri duduk dan dia beri tazkirah kepada orang yang ada di sekitarnya tapi jangan sampai perengkak bawa mikrofon pergi kubur ha buat alam sabsarat ceramah di atas kubur itu tak boleh dia panggil spontan mana sambil-sambil kita duduk tunggu mayat tu atas kubur ataupun orang yang duduk Uh, duduk timbus maya jadi anak-anak dia ada atas kubur bolehlah kita bagi tazkirah nasihat ingat kita ni macam mana keadaan sahabat kita telah pergi kita akan pergi juga apa persiapan kita apa persiapan, apa ni apa amalannya telah kita buat jadi boleh kita sentuh perasaan manusia pada saat itu maka itulah Imam Malik rahimahullah taala bila tengok kepada beberapa cerita ini maka dia mengatakan duduk atas kubur itu tidaklah dilarang tetapi majoriti ulama kata bukan duduk atas kubur itu sendiri duduk di mana duduk dalam nabi kita sallallahu alaihi wasallam duduk di kawasan kubur mana bukan duduk di atas di atas kubur itu sendiri itu yang dipahami oleh majoriti ulama maka kita berhati-hatilah para jemaah sekalian bila kita masuk dalam kawasan kubur jadi jangan dipijak di atas kubur orang dan juga jangan duduk atas kubur nah, ini kadang-kadang kita tak kira ni pakai buku tika ke? nak ngati atas kubur ni pakai tak tahu kubur siapa duduk atas telak, jangan duduk jadi kesimpulan daripada hadis ini yang pertama sekali duduk di atas kubur tanpa suatu keperluan yang mendesak adalah dilarang Imam majoriti ulama mengatakan haram ini kerana ia mungkin dipahami sebagai satu penghinaan kepada si mayat apatah lagi kalau dengan tujuan yang tidak jelas eh, tujuan yang jelas tidak menghormati kubur seperti duduk untuk buang air maka dia sangat-sangatlah haram perbuatan yang tersebut pergi buang air ke kubur kenapa tak ada dekat dunia ini tempat lainnya kan maka per, ulama' juga berbincang majoriti ulama' mengatakan haram duduk atas kubur tanpa keperluan tadi kecuali Imam Malik mentakwilkannya duduk untuk buang air jadi kita ambil pandangan yang tengah di sini bahawa duduk atas kubur itu sendiri tak boleh tapi duduk di kawasan-kawasan contohnya kita nak pergi tunggu orang yang duduk ke bumi mayat dan kita pun tak larat nak berdiri jadi bolehlah kita duduk tapi jangan duduk di atas di atas kubur orang yang ketiga duduk di atas kubur berbuah-buah kosong subhanallah tak teringat kalau kita nak matinya boleh kita duduk atas kubur duduk berbuah-buah bersuka hilang ketawa pula Allahuakbar Akbar teruk sangat ke hati kita ni siapa tak tersentuh dengan kafabil maut wa'izan kata ulama cukup dah mati itu menjadi peringatan kita tak ada peringatan pergi jadi tempat buah atau kubur baik kita balik baik balik daripada pergi kubur kerana pergi kubur tidak memberi pulangan hasil yang baik dan tidak mendatangkan manfaat untuk ingat pada mati maka perbuatan duduk itu tadi adalah satu perbuatan yang yang tidak baik duduk ramai-ramai -ramai atas kubur kerana kubur itu kita pergi untuk apa? untuk kita nak mengingati mati kita ziarah kubur dan kita doakan untuk dia kemudian kita istighfar lepas tu balik dan duduk yang jelas keharaman juga di atas kubur dan juga di tempat-tempat lain ialah apabila bercampur gaul antara laki-laki dan perempuan tanpa batasan ini kita bimbang hari ini apabila pergi ziarah kubur telah menjadi acara pada hari raya semua sekali lepas solat raya pagi tu berjujuk pergi ke kubur laki-lakinya perempuannya dengan perhiasannya dengan tidak ada ingat kematian jadi percampuran bercawen di kubur ketawa hilang, duduk bising duduk berselfie atas kubur itu satu perbuatan yang tidak baik kerana dia telah lari daripada tujuan asal ziarah kubur iaitu untuk mendapat mengingati mati dan untuk memberi apa ni khidmat doa dan juga istighfar kepada orang yang dalam kubur. Tamaklah kita secara ringkasnya bab duduk di atas kubur.